Baik, ya, kita boleh mulakan. Hadis hari ini muka surat 74. Kandungan hadis. Okey, siapa nak baca kandungan hadis? Silakan. Kita teruskan. Okey. Itu tak apa baca. Itu tak perlu baca. Okey, kejap ya. Jadi dalam hal berdoa dan bertawasul, ya, dijelaskan bahawa ya berdoa ni kadang ada masa-masa ya doa itu mustajab. Ya, contohnya macam cerita hadis tu, orang tu tertutup pintunya. Pada masa itu tidak ada siapa yang boleh mengalihkan batu sebesar ya, sebesar pintu yang besar, pintu gua. Ya, jadi ya kudrat manusia ya biasa ni memang sukarlah nak menolaknya. Apalagi dia hanya 3 orang sahaja. Ya, memang tak ada daya untuk boleh keluar daripada pintu gua itu. Sudah tentulah makin lama kalau dalam gua itu makin sesak nafas dan mungkin akan mati. Ya, tapi dia berikhtiar dengan satu jalan saja, iaitu dengan berdoa. Jadi doa itulah yang dikatakan sebagai ya mustajabnya doa. Jadi ya apa cara yang mereka nak mustajabkan doa tadi? Ya, dia pun mengadu kepada Allah Ta'ala tentang kebaikan yang dia sudah buat. Ya, kalau inilah kebaikan yang aku buat ini, Engkau redai ya Allah, Engkau alihkanlah batu ini. Jadi ya, dengan ya dia bab-bab kata kita ni, kita ungkitlah ya. Kita ungkit kebaikan kita yang kita sudah buat atau amal soleh yang kita buat. Kita mengadu pada Allah. Kita ungkit. Kita ungkit balik pada Allah. Jadi dengan demikian itu yang dinamakan tawasul dengan amal soleh. Ya, tawasul dengan amal soleh. Jadi dengan berdoa, ya, bertawasul dengan amal soleh di saat-saat yang demikian, itu adalah doa yang mustajab. Ya. Dengan 3 orang berdoa tadi, setiap seorang berdoa beralih sedikit. Seorang berdoa beralih sedikit. Akhirnya lepas juga badan dia daripada pintu gua tadi. Ya. Dan perlu diingat juga, ya, doa ini biarlah doa yang tauhid, bukan doa yang syirik. Doa yang syirik ini atau yang bid'ah ini adalah kita berdoa dengan orang-orang yang sudah mati. Kalau orang yang masih hidup, orang soleh masih hidup, tak apa. Macam Umar pernah bertawasul dengan bapa saudara Nabi, ya? Dan Umar juga pernah bertawasul dengan Nabi. Waktu itu Nabi hidup. Waktu itu bapa saudara Nabi ya pun masih hidup. Ya? Jadi setelah meninggal, ya, Nabi wafat, ya, Umar tidak bertawasul lagi. Salahlah perbuatan kita ni kalau kita berdoa dengan bertawasul dengan ya arwah orang yang sudah mati, baik arwah itu nabi ataupun wali, dan bertawasul dengan kuburan-kuburan. Maka ya ini adalah perbuatan
syirik dan bid'ah. Jangan kita lakukan. Ini banyak mereka di kalangan orang-orang Islam yang masih berbuat demikian. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku. Ya Rijalun Ghaib, tolonglah aku, bantulah aku, lindungilah aku, macam-macam minta. Ya. Kalau di kuburan-kuburan dia minta, tapi bukan kubur biasa, bukan kubur mak ayah, tapi kubur yang dianggap keramat. Ya. Dia datang ke kubur itu yang dikatakan sebagai, kalau kita bahasa kita makam. Dia tak sebut kubur. Kalau makam tu maknanya kedudukan dia tinggi bagi orang kita. Jadi si mati ini dianggap sebagai wali bagi pandangan orang kita. Jadi di situlah dia datang, dia minta kepada ahli kubur itu. Dia minta macam mana diminta kepada Allah Ta'ala. Minta, ya, macam mana permintaan kita kepada Allah, macam itulah kita minta ke dalam kuburan. Ini adalah perbuatan bid'ah dan syirik. Ya, sebab itu kita kena jauhi, ya. Jadi kita kena jauhi hal-hal yang demikian, ya. Sebab, ya, pertama, ya, perbuatan kita itu syirik. Kita menyeru selain Allah Ta'ala. Yang kedua, ya, perbuatan itu adalah bid'ah. Maknanya tidak dilakukan oleh sahabat-sahabat Rasul ketika hidup. Minta pada kuburan atau minta pada orang yang mati. Itulah, ya, dia punya tugas. Rasul punya berat. 13 tahun, ya. 13 tahun dia hanya mengajar akidah. Untuk mengajak manusia benar-benar minta menyembah kepada Allah. Ya. Selama 13 tahun. Belum lagi hal yang lain-lain. Ya, itu yang lain-lain tu dah, ya, tahun yang lain. Tapi selama, ya, 13 tahun itu Nabi, ya, menyeru, ya, kepada akidah. Kemudian, ya, 10 tahun Nabi menyeru kepada syariat yang lain, peraturan-peraturan fiqh dan sebagainya. Jadi, ya, itu jumlahnya sama 23 tahun. Ya. Itu Rasul. Ya. Baik, kita teruskan. Saya mana yang nak baca tadi, buka balik, ya. Sebab kalau buka semua nanti bising. Ya. Yang baca buka. Ya. Okey. Teruskan. Ya. Itu tak payah. Buku-buku tu tak payah baca. Ya. Baik, sekarang sekarang tengok balik, ya, syarat, ya. Syarat yang mana, ya, doa itu dia terkabul atau dikabulkan Allah. Pertama adalah dengan dorongan hati yang ikhlas. Jadi pada masa itu dia di dalam gua. Dia pendek kata tidak ada lagi tempat bergantung. Hanya kepada Allah. Benar-benar dia mengikhlaskan diri kepada Allah Ta'ala. Tak ada yang lain. Ya. Dan dia ingat Allah ketika senang dan ketika susah.
ketika senang dia ingat Allah, ya. Dia tidak melakukan perkara-perkara yang ditegah, melainkan dia dalam masa senang dia tolong orang, dan masa senang dia bersedekah, dengan masa senang dia buat kebajikan. Tapi bila dalam masa susah, dia mengadu kepada Allah yang dia sudah pernah melakukan hal-hal demikian. Dia mengadu kepada Allah. Jadi rupanya hal ini adalah perkara yang cukup baik dalam doa terkabul. Sebab dalam hadis sahih dikatakan, katanya yang dibaca tadi, ta'aruf ilallah firraha, makna ingatlah Allah dalam masa senang, ya'rifuka fisyiddah, dan maknanya Allah akan mengingatimu dalam masa sulit, fisyiddah. Fisyiddah. Jadi ta'aruf ilallah firraha, raha ni mana senang, ta'aruf ni daripada perkataan ta'aruf, kenal, tapi di sini dimaknakan dengan makna ingat, ingatlah Allah dalam masa raha. Raha ni masa senang. Ya'rifka, ia mengingati engkau fisyiddah, dalam masa kamu dalam masa syiddah. Syiddah ni makna sulit, susah, syiddah, jadi kalau kita ingat Allah dalam masa keadaan kita senang, kita ingat Allah, Allah akan ingat kita ketika kita dalam keadaan susah atau sulit, Tapi sebaliknya, kalau kita tidak ingat Allah dalam masa senang, macam mana Allah nak ingat kita dalam masa susah? Itu sebaliknya. Lagi menagih janji, sambung. Menagih janji Pak Hani apa kemarau. Ketika terjadi kemarau. Okey. Jadi dalam kita bukan hari-hari kita berdoa ni, kita nak menyebut kebaikan kita, salah. Itu tidak dituntut. Yang dituntut kita minta dalam saat-saat kesulitan. Dalam saat-saat kesulitan seperti cerita 3 orang yang terjerat dalam gua tadi, dia mengungkit dia punya kebaikan kepada Allah. Dia sudah buat itu dan ini, dia mengadu pada Allah. Lepas tu dia minta tolonglah Allah bukakan pintu gua ini. Alihkanlah batu ini. Jadi dia setelah menceritakan amal soleh dia kepada Allah, dia minta Allah pula tolong dia. Macam ada satu cerita seorang Arab. Seorang Arab mengembara. Dia mengembara. Dia singgah di satu masjid. Di satu masjid dia solat.
Masa itu kenderaan dia unta lah. Unta ni adalah bekalan-bekalan dia yang dibawa, sebab biasa kalau mengembara ni adalah bekalan-bekalan makanan dan sebagainya tergantung di bahu unta, ya. Jadi dia tinggalkan kat situ, atau istilahnya dia tambat lah, ya. Dia pun solat, ya. Setelah solat dia keluar, didapati untanya dah tak ada. Bayangkanlah dia seorang musafir yang jauh, dan bila bekalan-bekalan tu semua hilang, dengan kenderaan sekali hilang, bagaimana dia nak meneruskan perjalanan atau nak kembali semula di tempat asal dia yang jauh? Sudah tentu ini satu yang paling sukar nak difikir. Tapi si hamba ini, keadaannya begitu tenang. Dia keluar solat, dia tengok kenderaan dia hilang. Dia pun duduklah di depan masjid itu dengan keadaan yang termenung, dan dia mengadu kepada Allah. Dia berdoa, "Ya Allah, sesungguhnya aku telah menunaikan hak-Mu. Tunaikanlah pula hakku, ya Allah." Pendek je doanya. Dia datang masjid, singgah masjid, tujuannya apa? Menunaikan hak Allah, iaitu dia solat, menunaikan hak Allah. Jadi dia berhenti itu bukan kerana nakkan keduniaan, tapi nak menunaikan hak Allah, singgah solat. Tapi bila keluar, hilang dia punya hak dia. Pasal dia solat, hilang hak dia. Itu dia mengadu, "Ya Allah, sesungguhnya aku telah menunaikan hak-Mu. Tunaikanlah pula hakku, ya Allah." Dalam keadaan dia termenung, sambil mengenangkanlah macam mana selepas ini, tiba-tiba untanya datang kembali kat dia. Entah orang siapa yang ambil ke, tak tahu. Dipikirkan kalau terlepas dia dah tambat. Kalau main letak air tak apa, ni dia dah ikat. Dalam keadaan dia termenung, dia menunggu sesuatu, datang unta tu. Bayangkanlah, itu dikatakan sebagai doa mustajab. Dan perlu diingat, salah satu doa mustajab ialah musafir. Sebab itu kalau perempuan musafir berjalan ke negara orang atau ke negeri orang, kena ingat, jangan lupa berdoa. Berdoa untuk diri kita, doa untuk keluarga kita, dan berdoa untuk kaum muslimin. Sebab doa musafir itu doa mustajab. Salah satu daripada mustajabnya doa ialah doa musafir. Jangan lupa berdoa. Bukan mesti doa di depan Kaabah saja. Kita musafir tu pun termasuk dalam mustajabnya doa. Okey, sambung lagi. Keutamaan. Demi berbuat baik kepada mereka. Nanti dulu, maknanya sebagai anak, perlu ada bakti kepada kedua orang tua. Begitu juga kepada tanggungannya anak ataupun isteri. Artinya selalu siap dalam menghadapi berbagai kesulitan demi berbuat baik kepada mereka. Tak mestinya keluarga itu sentiasa sehat. Ada masa sakit. Jadi semua itu adalah tanggungjawab yang perlu diutamakan. Begitu juga dengan orang tua. Kalau dipanjangkan umur, terkadang orang tua itu dah tak berdaya lagi.
Iaitu dah jadi satu ujian kepada si anak-anak ya untuk berbakti kepadanya. Jadi ya, hal inilah yang telah diperbuat oleh salah seorang doanya yang dikabul ya dalam cerita hadis itu. Dia telah berbakti kepada orang tuanya. Ya, sehingga ya, cerita dia yang kita baca dulu ya, dia bagi ya, kedua orang tuanya ya, makan minum sampai dia ya dah kenyang ataupun tidur, barulah dia jalan pergi ke tempat cari rezeki dia ya, dengan mencari kayu di hutan. Jadi dia tinggalkan kedua orang tua itu dalam keadaan yang orang tuanya tengah selesa, senang, kenyang ya. Dan terkadang bila balik dia utamakan orang tuanya daripada yang lain. Macam tu cerita berkaitan dengan ya, salah seorang daripada 3 orang yang terkurung dalam gua itu ya. Lagi perintah Perintah untuk ucapan jadi dalam hal kesucian diri, mana jaga diri. Walaupun kita ada kekuatan mampu untuk buat kejahatan, ya, tetapi di situ kita boleh tahan diri kita. Ya, itu adalah salah satu daripada perintah. Ya, yang mana ya, hal itu juga adalah di antara terkabulnya doa. Ya. Lagi? meninggalkan kemaksiatan Ya, jadi itulah salah satu daripada ya, cara ya dengan meninggalkan ya hal-hal yang membawa ya kemaksiatan ya. Dan ya pendorongnya ialah kita bertaubat kepada Allah. Sebab dengan bertaubat itu akan terhapuslah dosa-dosa sebelumnya. Sebab itu ya Nabi ya katanya tidak kurang daripada 70 kali menyebut astagfirullah. Ya, tidak kurang daripada 70 kali satu hari dia menyebut perkataan astagfirullah. Ya. Kita berapa kali? Kira kita berapa kali? Nabi tak kurang daripada 70 kali. Ya. Lagi keutamaan Samahatul Islam. Baik ya, dalam salah satu daripada sifatnya, sifat yang dikatakan ya, terkabulnya doa kerana apa? Kita menepati janji. Ya, suka menepati janji. Terkadang orang ya janji ni ia dianggap sebagai suka dia. Ya. Jadi sebenarnya tak boleh. Kalau kita sudah berjanji, ya kita rasakan itu sesuatu yang besar buat kita. Kita mesti pegang itu adalah satu yang besar buat kita. Sebab ya kalau kita ingatkan kisah Nabi Ismail alaihissalam, ya, diterangkan dalam Quran sebagai Sadiqul Wa'di. Dia adalah orang yang sangat benar janjinya. Itulah Nabi Ismail. Kisahnya, dia berjanji ya dengan seseorang. Ya, dan janji itu tunggu di suatu tempat. Maka ya Nabi Ismail tunggulah ya di tempat yang dijanjikan. Pendek kata, kalau misalnya kata ya janji pukul 2, ya kadang dia tepat pukul 2 atau sebelum pukul 2 dia dah ada tunggu kat situ. Dia memang menepati janji, ya. Kemudian orang yang ditunggu tadi
tak datang pukul 2 tu. Ya. Contohlah pukul 2. Dia tunggu. Ya, kerana dia sudah berjanji. Ya, 3 hari dia tunggu. 3 hari dia tunggu tak datang juga orang tu. Dia pun balik. Itu yang dikatakan oleh Allah Ta'ala Shadiqul Wa'di. Dia adalah orang yang menepati janji atau benar janjinya. Ya. Nah, sampai 3 hari dia ditunggu, tak datang, dia pun balik. Nah, ini Nabi Ismail. Kita tak payah 3 hari lah. Ya, kalau tunggu, ya, setengah jam tak datang, ya apa kata kita? Ya, agak-agak. Ya. Ataupun 3 jam tunggu, sanggup 3 jam tunggu. Ya, ya. Ya. Nah, belum tentu juga, ya. Kadang kita janji 2,5. 25 minit pun tak masuk lagi. Ya. Dah risau dah. Ya. Kemudian, ya, 2:40 tak ada, tutuplah. Ya. Baru 10 minit. 10 minit contohlah, ya, kita janji. Ya. Itu pun kita tak boleh tahan. Cuba bayangkan, ya. Jadi bila kita ingatkan Nabi Ismail 3 hari, bayangkan 3 hari dia pernah, itu dikatakan, dicatatkan oleh Allah sebagai Shadiqul Wa'di. Rupanya tafsiran dia 3 hari rupanya. Ini tafsiran dia rupanya yang dikatakan kenapa Allah letakkan dia sebagai orang yang benar janjinya. Rupanya tafsiran dia 3 hari dia menunggu. Ya, lepas tu baru dia balik. Bayangkan, ya. Jadi itu dikatakan salah satu daripada, ya, terkabulnya doa. Kerana satu, dia menunaikan janji atau menepati janji. Yang kedua, dia menunaikan amanah. Yang ketiga, bersikap toleransi. Ya, bertolak ansur dalam muamalah, pergaulan, ya. Dalam pergaulan. Ya. Itu pun, ya, Nabi Ismail, ya, tidak marah pun dengan orang yang, ya, memungkiri janji. Ya, tidak marah pun. Itulah dikatakan muamalah. Ya, pergaulan. Toleransi dalam pergaulan. Ya, itu muamalah. Kita dalam bergaul juga kena, ya, kadang berlebih kurang. Memang kadang ada perasaan panas hati, geram, marah, macam-macam ada lah kat kita ni. Kadang ada masa kita dapat tahan. Ya. Sabar aku. Macam itulah. Sabarlah aku. Ya. Dan kita sabarkan diri kita. Ya. Baik lagi, nombor seterusnya, ya, penetapan. Penetapan Okey, nanti dulu, ya. Ini cerita mengenai karomah, ya. Karomah ni, ya, saya nak terangkan, ya, tahap mana yang, ya, seorang itu mendapat karomah. Tahap karomah ni didapati oleh wali-wali Allah. Kalau Rasul, dia memperolehi mukjizat. Ya, kena ingat, ya, Rasul ni dia dapat mukjizat. Tapi yang bukan Rasul sebagai, ya, wali-wali Allah ini. Siapa wali Allah? Wali Allah ni sebenarnya orang yang soleh. Ya, orang yang soleh. Ini dikatakan sebagai wali Allah. Ya. Kemudian soleh ni pun kena faham juga. Ya, kalau sekadar kita tengok pada pakaiannya, ya, macam orang soleh, ya, itu, ya, tidak menepati ta'rif soleh
dalam Al-Quran. Soleh ini, orang yang soleh ini adalah orang yang amalnya mengikut Al-Quran dan Sunnah Rasul. Kalau amalannya menepati apa yang disarankan oleh Al-Quran, oleh Sunnah Rasul, itu baru taraf dia wali Allah atau orang yang soleh. Ya, tapi kalau seandainya nampak solehnya dengan pakaian, dengan amalan, dia banyak amalannya, tapi amalannya banyak bid'ah, banyak bukan amalan Rasul, ya. Macam setengah-setengah, bukan semua, ya, macam setengah-setengah tarekat tadi, ya, nampak macam sebagai orang yang soleh, ya, dengan wirid yang lama, ya, dengan tidak meninggalkan tasbih, ya, di tangan, ya, seolah-olah hebat orang ni amalannya, ya, tapi sebenarnya, ya, amalannya tidak menepati apa yang disarankan oleh Rasul. Jadi itu tidak diiktirafkan sebagai soleh yang dikehendaki di sini. Yang benar-benar soleh adalah mereka yang amalannya menepati apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barulah dapat kategori soleh dan diiktiraf oleh Allah sebagai wali Allah. Ya. Contoh Wali Songo, ya. Wali Songo tu wali 9. Sebenarnya dia adalah pendakwah. Dia pendakwah yang memang benar-benar dia ikhlas bekerja untuk mengajak kaumnya kepada agama Allah, agama Islam. Dia menempuh berbagai cabaran sebab kalangan bangsanya banyak menganut agama-agama yang bukan Islam, yang tak menganut agama pun ada, seperti percaya kepada khurafat, tahyul dan berbagai perkara mistik atau sihir yang mereka ada. Jadi bila orang soleh ni seperti Wali Songo ni, bila dia datang ke tempat itu, musuhnya banyaklah. Jadi orang yang mengamalkan perkara-perkara sihir, mistik, bomo dan sebagainya tak senang dengan kedatangan orang soleh ni. Tercabar kedudukan dia. Jadi orang-orang ni membuat sesuatu yang contohnya boleh nak membunuh si wali ini. Contohnya si wali dia cari jalan macam mana nak hapuskan wali ini. Jadi dalam cerita mengenai Wali Songo ini, salah satu daripadanya, ada orang nak bunuh daripada belakang. Nak bunuh. Tapi belum sempat dia nak bunuh tu, api menyambar dia. Tercampak dia. Macam mana cerita Nabi ketika Abu Lahab, Abu Jahal. Abu Jahal nak menghentak kakinya. Nabi tengah sujud depan Kaabah. Abu Jahal nak pijak tengkuk Nabi. Tiba-tiba api menyambar. Dia terduduk. Abu Jahal. Itu berlaku kepada Nabi. Jadi Pak Wali ini juga, dia pernah diceritakan orang tu disambar oleh api. Dia tercampak. Jadi hal-hal ini dikatakan sebagai karomah kepada wali. Bukan maknanya dia mengamalkan ilmu kebal ke apa, tak. Tapi itu pertolongan Allah. Karomah ni pertolongan daripada Allah. Yang tidak disangka-sangka, Allah pelihara dia dengan amalan soleh dia. Allah pun pelihara dia. Songo tu makna 9, ya. Jadi ada 9 wali yang dicatatkan dalam satu buku namanya Wali Songo. Mana ada cerita Wali 9. Dan yang jadi masalah sekarang ini, makam-makam dia tu jadi pemujaan. Ini yang silap ni. Makam wali ni, wali-wali ni, dijadikan tempat pemujaan. Orang datang situ minta kat wali tu.
pernah ya saya buat lawatan kat situ pukul berapa? Pukul 12.30 malam baru sampai situ. Tapi situ keadaannya malam pun macam siang. Orang masih lagi tafakur kat kubur tu, berdiri ya, duduk ramai ya, tafakur dekat kubur tu. Minta itu, minta ini, kemudian ada macam ya air dalam tempayan, ya mereka ambil basuh muka, minum ya. Jadi dia punya kepercayaan khurafat tertinggi. Kalau wali tu masuk syurga, ya, yang sangkut siapa? Yang sangkut inilah orang-orang ni. Ya. Sangkut kerana apa? Minta kepada ya, selain daripada Allah Ta'ala. Nah, itu nak berhati-hatilah. Ya, kalau kita datang, kita niat ziarah. Ziarah kubur. Ziarah kubur orang soleh. Ya. Kalau kita diajaklah ke tempat-tempat tu, ya, kita niat ziarah orang soleh. Ziarah kubur orang soleh. Jangan ikut ya mereka yang ya benar menangis-nangis minta itu minta ini. Ya. Yang tak ada anak minta anak, yang tak ada jodoh minta jodoh, yang nak minta apa maju dalam perniagaan minta maju dalam perniagaan, macam-macam minta kepada Allah Taala macam itulah. Jangan buatlah. Ya. Ini yang dikatakan di dalam kesimpulan tadi. Ya, kita jangan terpengaruh dengan perbuatan-perbuatan syaitan. Ya. Ini kita pengaruh dengan ajak-ajakan mereka. Dan perlu juga ingat, wali Allah ni, ya, dia tidak menceburkan diri dalam ke dalam api contohnya. Dia sanggup dibakar tak mati. Contohnya lah, ya. Ataupun dia berjalan atas air, dia tak jatuh, seolah macam jalan atas jalan raya. Ya, ini sebenarnya bukan wali Allah. Ya. Wali ini dikatakan sebagai wali syaitan. Ya, bukan wali Allah. Apalagi dia mengamalkan ilmu dunia, keduniaan. Mana ilmu keduniaan apa ni? Sihir lah. Ya, ilmu-ilmu sihir yang diamalkan. Jadi ya, sebenarnya dia bukan wali Allah, tapi dia wali syaitan. Ada setengahnya dia boleh terbang. Dia boleh terbang, hebat dia boleh terbang. Jangan kita katakan dia tu wali Allah. Sebenarnya dia adalah wali syaitan. Ya. Jadi berhati-hatilah kita terperangkap dengan hal-hal yang kita menganggap kehairanan atau ajaib. Langsung kita pun terpengaruh. Jangan, ya. Baik, saya ulangkan balik bahawa kalau Nabi, dia dapat apa? Mukjizat. Kalau para wali tadi dapat karomah. Tapi orang biasa, kita lah orang biasa lah, kan? Kita anggaplah diri kita orang biasa. Orang biasa ni ada tingkatan dia, kita boleh dapat ma'unah. Ma'unah, mim, ain, waw, nun, ta marbutah. Ya, mim, ain, waw, nun, ta marbutah. Tak simpul. Bunyikan ma'unah. Ya. Ma'unah. Ma'unah maknanya pertolongan. Ya, dia bukan karomah. Dia pertolongan. Macam mana kita boleh dapat ma'unah ni? Kita hidup suka tolong orang, kesian dengan orang, ya, kesian dengan binatang, ya. Tolong binatang, ya. Dalam keadaan yang kita perlukan pertolongan, Allah tolong kita. Ini namanya ma'unah. Tapi syaratnya kita suka tolong orang. Ya, bukan hanya orang, kita juga suka tolong binatang. Kita boleh kesian dengan orang, kesian dengan binatang, ya. Di situ dapatnya ma'unah ketika kita dalam keadaan yang memang rasa susah. Dalam keadaan yang kita susah, tiba-tiba ada pertolongan datang. Itulah pertolongan yang dikatakan ma'unah.
Ya, kata Nabi, ya, Allah sentiasa menolong saudaranya, seorang itu sentiasa dapat pertolongan Allah selama dia menolong saudaranya. Ya. Fi aunil abdi maka nal abdu, ya, maknanya Allah sentiasa menolong hambanya, ya, selama hambanya menolong fi auni abdi, selama hambanya menolong saudaranya. Itu hadis Nabi. Itu yang dikatakan ma'unah, tafsiran ma'unah kepada orang kebanyakan. Ya, kalau nak dapat pertolongan Allah, ya, kita suka tolong orang. Ya, itu kesimpulan dia kalau nak dapatkan ma'unah, ya. Saya ulang balik, yang pertama tadi, kalau kepada Nabi dapat apa? Mukjizat. Kalau pada wali Allah, karomah. Kalau orang kebanyakan, ma'unah. 3 tingkatan tu kita kena tahu, ya. Mungkin ma'unah ini juga kita boleh dapat kepada karomah kalau bergantung kepada tingkatan amal kita, amal soleh kita, ya. Kalau amal soleh kita ni tinggi, ya, dan cabarannya juga tinggi dan dapat dihadapi, itu dah sampai peringkat kepada karomah, ya. Tapi kalau biasa-biasa saja, itu masih ma'unah namanya, ya. Lagi sambung. Sungguh tidak akan menyembuhkan orang-orang yang berkorban. Ditegaskan baik, ya. Jadi disebut di sini nama dia Imam Nawawi. Imam Nawawi ini adalah anak murid kepada Imam Asy-Syafi'i. Ya, jadi, ya, kalau orang sebut Imam Nawawi itu, artinya itu adalah, ya, dalam kalangan mazhab Syafi'i, sebab dia adalah anak murid Imam Syafi'i, dan banyak karangan-karangannya, ya, yang, ya, kita boleh ikuti, ya, sebab, ya, dia adalah golongan orang yang benar-benar berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah, dan, ya, itulah golongan ahli sunnah wal jamaah. Jadi termasuklah Riyadhus Shalihin ini adalah susunan daripada Imam An-Nawawi, ya, termasuklah kitab Arba'in, kitab 40 atau hadis 40, ya. Itu juga adalah daripada Imam An-Nawawi, ya. Jadi, ya, dalam, ya, hal yang berkaitan dengan karangan-karangan Imam Nawawi, mana tak salah kalau kita baca, sebab, ya, dia adalah tergolong orang-orang yang sudah terpimpin, dan, ya, karangannya tidak menyeleweng, tidak akan merosakkan kepercayaan ataupun akidah kita, sebab, ya, dia adalah benar-benar orang yang bermazhabkan Imam Syafi'i yang sebenar, sebab dia adalah, ya, murid sebenar Imam Syafi'i, ya. Jadi dalam kesimpulannya, bahawa, ya, diajak kita supaya sentiasa ikhlas dalam beramal, ya, bukan senang, ya.
nak ikhlas dalam beramal ni cukup sukar. Ya, banyak kita membatalkan kita punya amal kerana apa? Ya, kerana riak. Riak ni pembatal daripada amal kita. Riak ni mana kita menunjuk-nunjuk. Ya. Ini ya sesuatu yang boleh merosakkan amal kita. Ya. Satu perkara lagi biasa ya, biasa ni biasa kepada masyarakat kita lah. Ini masyarakat kita. Ya. Ini nak menyentuh biar kita dah belajar ni supaya kita faham tentang ikhlas. Contoh, ya, kita ya melancung ya ke luar negara. Ya, kita bagi tahu kawan-kawan, ya, kita nak melancung. Ya. Itu tak mengapa. Ya. Tetapi kalau kita ya nak beribadat seperti kita nak melakukan umrah atau nak melakukan haji, ini adalah perkara ibadat. Jadi perkara ibadat ni kalau boleh kita sembunyikan. Ya. Jangan kita war-warkan. Ya, supaya apa? Ya, dikuatiri syaitan telah menyekat kita punya nawaitu. Jadi syaitan sudah sekat nawaitu kita dan kita jadi riak. Bila riak, kita punya ibadat kita tidak diterima. Ya. Jadi sebab itu, ya, kalau kita nak melakukan ibadat seperti umrah ataupun haji, ya, kalau boleh kita tak perlu war-warkan, ya, kecuali kepada orang yang berkenaan, ya, seperti ya kita punya keluarga. Ya. Khawatir nanti tiba-tiba hilang kat mana pula dia pergi. Ya. Jadi kena bagi tahu. Ya. Tapi tak perlu diwar-warkan kepada seluruh orang yang kita nak pergi haji ataupun kita nak pergi umrah. Ya, dikhawatiri apa? Dikhawatiri riak. Ini berhati-hatilah sebab hal ini ia adalah ya, sekatan syaitan namanya. Syaitan nak menyekat kita punya pahala. Disekat dengan riak. Ya. Jadi belanja besar. Nak melakukan haji ke nak umrah ni belanja besar. Ya, tapi kita kadang disekat ya, dengan tidak dapat pahala. Punca daripada itu. Okey, ini satu hal. Ya. Biasanya kita lah masyarakat kita ni. Ya. Kalau nak begitu, jumpa siapa saja. Besok saya nak pergi umrah ya. 20 hari bulan ni saya nak pergi umrah ya. Ya, tak tanya pun. Ya. Dia akan memberitahu. Jadi jangan buat macam tu lagi. Perkara-perkara hal tu jangan buat lagi. Sebab itu ia membawakan kita jadi riak. Satu. Yang kedua, sampai kat sana, siap ya, dengan kita bertawaf tadi, kita pun buat live lah. Kita tengah bertawaf ya. Tunjukkan kita tengah bertawaf ni. Yang ini pun ya termasuk dalam riak. Ya, tu hati-hati. Jangan buat macam tu. Artinya kalau kita tengah buat yang wajib, contohnya umrah ni kita buat yang wajib tu maknanya kita tawaf, dah tawaf sa'i, dah sa'i gunting, selesai. Okey? Itu jangan diambil-ambil gambar ataupun nak selfie-selfie ke nak apa ke, jangan buat. Ketika tu. Kalau kita nak buat kenangan, lepas daripada tu kita dah buat yang ya diwajibkan tadi. Ya. Kita dah buat tawaf yang wajib kita lakukan dan kita telah buat sa'i. Lepas tu tak apa. Lepas tu ya kita hanya nak buat kenangan ke, buat gambar, buat kenangan tak apa. Ya. Untuk kita. Tapi ya jangan kita waktu kita buat ibadat tu kebanyakan ya buat ibadat dengan pegang telefon tengah tawaf. Ya, tunjukkan kita tengah tawaf ni. Ya. Bukan baca doa. Bagi tahu kawan-kawan. Ya, ini sedang tawaf ni. Ini tawaf yang ke-5 ni, ini yang ke-6 ni. Ditunjuk. Jangan buat macam tu. Ya. Ini nak menjaga amal supaya kita ikhlas dalam beramal. Ya, sebab rusaknya ya amal-amal kita ni salah satu daripadanya kerosakannya ialah kerana riak. Syaitan ni tak senang sebenarnya.
Syaitan tak senang kalau kita ikhlas. Bila ikhlas, kita dapat pahala. Dia tak senang. Maka dia masukkanlah jarum supaya kita menunjukkan amal kita. Itu jadikan rusak amal kita. Baik, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Dan kita sudahi dengan ucapan Sadaqallahul Azim.